Yang berhormat Tuan Abdul Latif bin Abdul Rahman Kuala Kerai Terima kasih Datuk Indira Petua saya, Soalan saya nombor uh, 9 Yang berhormat Menteri Sumber Manusia Tuan Timbalan menjawab 3 minit Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Saya nak menjawab sekali dengan soalan yang dibangkitkan oleh Yang berhormat uh, Bukit Belugor saya nak sebelum itu saya nak beri uh, interpretasi berkenaan dengan tanggungjawab Kementerian Semua Manusia iaitu berkaitan uh, pekerja dan juga majikan seperti mana keselamatan sosial contohnya skim-skim insurans daripada pekerja hak-hak dan kebajikan pekerja dan juga majikan kita juga mewujudkan undang-undang peraturan dan atas serta platform perundingan antara majikan jadi prosedur semua disediakan isu-isu berkaitan gaji dan serta penetapan gaji minimum. Oleh yang demikian, dengan hormatnya, dengan hormatnya ingin saya tegaskan bahawa Kementerian Semua Manusia tidak terlibat secara langsung. Walau bagaimana dalam menjana pekerjaan atau meluangkan peluang-peluang pekerjaan. Tetapi kita berintegrasi dalam semua dengan kerajaan dengan kementerian yang lain untuk kita Membantu mengurangkan kadar pengangguran, pengangguran dalam negara. Berdasarkan data terkini kaji selidik tenaga buruh oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, kadar rakyat Malaysia, kadar pengangguran rakyat Malaysia menurun 0.3% daripada 5.1% pada suku kedua tahun 2020 kepada 8.8% pada suku kedua 2021 data yang kita perolehi terutamanya di bawah agensi di bawah Kementerian Sumber Manusia iaitu My Future Jobs yang diperolehi sehingga September 2021 mencatatkan 1,574,327 peluang pekerjaan pelbagai kategori disediakan melalui portal tersebut manakala seramai 636 orang 613,000 orang pencari 636,613 orang pencari kerja sedang mencari pekerjaan di mana daripada jumlah tersebut seramai 217,356 individu telah berjaya mendapat padanan pekerjaan ataupun job matching dengan izin. Dalam mendepani situasi ini kerajaan telah mengumumkan pelbagai pelaksanaan untuk kita mengurangkan uh, situasi pandemik COVID-19 yang mana kesan amat teruk kepada bidang pekerjaan seperti kerajaan merangsangkan program permai, pemerkasa, pemerkasa tambahan serta pemulih. Yang inilah uh, rangsangan-rangsangan program yang dijalankan oleh kerajaan bagi mengurangkan kadar pengangguran. Dalam usaha membantu mereka yang kehilangan pekerjaan, dan juga sumber pendapatan kerajaan telah memperluaskan elan mencari pekerjaan kepada bukan pencarum pekeso terutamanya graduan baharu Lepasan sekolah dan pekerja sektor yang tidak formal Allow diberi 300 sekurang-kurangnya Apabila mereka mendaftar untuk mencari kerja di dalam My Future Job 300 terus diberi kepada mereka Jadi kerjaan telah memperluaskan skop insentif pengambilan pekerja Untuk meliputi pekerjaan sementara dan juga pekerjaan gig melalui Pekeso Menyediakan peruntukan 300 juta Yang akan mem memanfaatkan 60,000 ribu pekerja di mana setiap pekerja akan menerima allowance 600 sebulan selama tempoh maksimum 6 bulan. Bagi majikan yang menawarkan pekerjaan jangka pendek ataupun platform penyedia perkhidmatan gig yang berdaftar dengan Pekeso, mereka akan menerima 200 bagi setiap pekerja yang ditempatkan. Bukan sahaja kepada majikan pekerja, majikan juga diberi insentif 200 per head bila mereka mendaftar mengambil sebagai pekerja. Jadi selain daripada itu jumlah 125 juta diperuntukkan untuk melaksanakan inisiatif place and train. That's mean place maknanya mereka kita dah dapat kerja dan kita train dan kita pulangkan kepada majikan-majikan memerlukan sektor-sektor pekerja yang terlatih ini melalui program Jana Preno HRD Human Resource Development Corp. Terutamanya kepada belia lepasan sekolah dan graduan, inisiatif ini akan membuka peluang kepada 30,000 orang untuk mengikuti program latihan Dengan jaminan pekerjaan setelah tamat latihan dalam Untuk merangsangkan lagi uh, kerja-kerja yang uh, serius dalam kita mengurangkan uh, pengangguran Pelaksanaan program subsidi upah 4.0 dengan peruntukan sebanyak 3.8 bilion Dimanfaatkan lebih daripada 2.5 juta pekerja Majikan akan diberi bantuan kewangan sebanyak RM600 bagi setiap pekerja dengan hak sehingga RM500 pekerja selama tempoh 4 bulan iaitu 2 bulan bagi semua sektor dalam fasa kedua PPN dan 2 bulan seterusnya khusus bagi sektor-sektor yang dikategorikan dalam senarai negatif termasuk industri pelancongan yang mana industri pelancongan dan perhotelan ini amat terkesan teruk ketika kita menghadapi pandemik. Sekarang ini kita buang pi tinggal endemik COVID-19 yang kita akan bersama dengan endemik COVID-19 ini tak tahu sampai bila akhirnya. Ini membolehkan majikan untuk memohon PSU 4.0 bagi pekerja yang bergaji lebih daripada Dulu PSU 3.0 gaji 3000 4000 ke bawah saja yang diberi insentif. Tetapi yang ini 4000 ke atas pun boleh memahun. Selain daripada itu, majikan tidak dapat beroperasi semasa perintah kawalan pergerakan diberi pengecualian levy HRD Corp bagi tempoh 2 bulan. Manakala bagi majikan daripada sektor-sektor yang baru dirangkumi ekoran daripada peluasan atau pembangunan semua manusia berhad diberi pelanjutan pengecualian levy sehingga 31 Disember 2021. Uh, Datuk yang Petua, saya ingat jawapan dia ada sikit lagi. Saya teruskanlah Tolong habis indip. jawapan ini. Habiskan, ya. Kerajaan juga melanjutkan penjana kerja Pekeso dengan dijenamakan sebagai penjana kerjaya 3.0 dengan beberapa penambahbaikan antaranya mengurangkan hak kelayakan gaji daripada 1500 kepada 1200 untuk program Malaysianization Sebagai dorongan dengan izin sebagai dorongan kepada majikan untuk mengambil pekerja tempatan bagi menggantikan pekerja asing. Tempoh kontrak penggajian juga dilonggarkan daripada 12 bulan kepada 6 bulan bagi kategori pekerja berusia 50 tahun ke atas, golongan OKU dan juga bekas-bekas banduan. Pelan pemulihan PPN ini yang dinamik dan komprehensif disokong oleh pembukaan beberapa sektor ekonomi berfasa Berjaya merangsang aktiviti ekonomi sekaligus mendorong pengambilan ramai pekerja dalam pasaran buruh. Kerana kita tengok dalam suku tahun pertama, Maida telah ini juga memberi bantuan kepada kita mengurangkan jumlah pengangguran. Maida telah membuat satu pengumuman pelaburan dalam Malaysia setakat 2021 tahun pertama, suku tahun pertama 80.6 bilion yang mencatatkan lonjakan 95.6% dalam tempoh tahun yang sama. Jadi bila peraburan yang banyak ini melibatkan 993 projek dijangka menghasilkan 32,557 peluang pekerjaan. Ini yang saya kata dia melibatkan semua integrasi kementerian untuk kita mengurangkan kadar pengangguran yang ada dalam Malaysia. Sekian terima kasih. Yang di Pertua. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Satu Yang di Pertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri yang memberi jawapan yang panjang lebar. Soalan tambahan saya ialah apakah jaminan pekerjaan ataupun job security. Golongan pekerja sekiranya pihak majikan yang berada dalam perusahaan kecil dan sederhana ataupun PKS tidak mampu untuk membayar gaji pekerja disebabkan wabak COVID-19. Terima kasih. Terima kasih. Silakan yang bawa malam Menteri. Terima kasih. Datuk yang dipertua, terima kasih kepada sahabat saya Kuala Kerai yang membangkitkan berkenaan dengan uh, jaminan job security. Jadi salah satu daripada inisiatif kerajaan iaitu PSU, Program Subsidi Upah, merupakan antara inisiatif yang boleh membantu kelangsungan job security ataupun job retention ini di kalangan pekerja-pekerja sektor perusahaan kecil dan sederhana. Program ini juga bertujuan membantu meringankan beban majikan yang terjejas akibat wabak COVID-19 di mana mereka kadang-kadang memberi kesan yang besar untuk mereka membayar upah pekerja. Syarat-syarat yang ditetapkan bagi program ini termasuklah majikan tidak boleh membuang pekerja, memotong gaji pekerja dan mengarahkan pekerja mengambil cuti tanpa gaji bagi tempoh 3 bulan selepas program ini dilaksanakan. Menerusi program ini, tindakan pemberhentian pekerja oleh majikan dapat dielakkan dan majikan dapat diringankan melalui bantuan kewangan yang disalurkan. Jadi kita juga melihat eksploitasi daripada majikan terhadap pekerja-pekerja ketika kita menghadapi COVID-19. Ini juga kes-kes telah dilaporkan melalui portal Working for Workers. Sekiranya majikan di bawah KSM, portal ini, jadi kita boleh tahu di mana eksploitasi berlaku di situ. Sekiranya majikan tidak berupaya meneruskan operasi, majikan perlu mengikuti garis panduan pengurusan perbentian yang dikeluarkan oleh Jabatan Tenaga, Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia dalam melaksanakan langkah-langkah sarjanya bagi mengelakkan perberhentian pekerja. Di antaranya, tindakan yang perlu dilaksanakan oleh majikan adalah seperti berikut. A. Membekukan pengambilan pekerja baru, menghad dan mengurangkan waktu pekerja, melaksanakan perberhentian kerja sementara ataupun layoff dan melaksanakan pengurangan gaji P atau ataupun potongan gaji secara adil PK di semua peringkat ketidakupayaan PKS meneruskan operasi semestinya akan menjejaskan pekerja namun kementerian akan terus membantu pekerja yang terjejas melalui pelbagai lagi platform seperti sistem insurans pekerjaan ataupun SIP yang dilancarkan kepada mereka yang bekerja dan tak bekerja pun dilinduk, dibolehkan oleh SIP ini. Dan juga undang-undang perburahan di bawah bidang kuasa kementerian. Aspek padanan dan penempatan pekerjaan terhadap pekerja yang terjejas diberi keutamaan oleh kementerian di samping memberi ruang dan peluang untuk pekerja yang terjejas mengikut pelbagai latihan kemahiran bagi tujuan meningkatkan keboleh pasaran pekerjaan pekerjaan mereka. Jadi di bawah ke SM ada jabatan pembangunan perusahaan, ada jabatan hal ehwal kesatuan sekerja. Jadi kita gabungkan jabatan-jabatan ini supaya kita dapat satu conclusion data supaya kita dapat memberi pelindungan kepada pekerja bukan sahaja kepada pekerja termasuk kepada majikan sekian terima kasih terima kasih